Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sejahtera, salam. salam reformasi, salam perjuangan saya ucapkan kepada tonton dan puan-puan yang menonton saya. Hei, terima kasih. Ah, uh, dia macam ni eh. Tak apa eh yang ada dekat online Kalau saya tiba-tiba terputus lagi lepas ni, kan uh, putus sudah kasih sayang, saya akan live dekat guna phone lah. Uh, saya dah give up lah dengan dengan uh, live guna sistem lah. Bukan lagi give up. Kalau live pakai laptop jangan pakai wifi tuan wi Wifi connection tak stable. Berapa orang rumah tu pakai pakai paket buat traffic akan jadi slow. Perlu-perlu pakai LAN kabel cucuk kat laptop. Afif, ya, yeah, tahu. Um, dia kadang bukan isu tu. Dia dia isu macam mana nak kata eh? Dia isu the the system tu sendiri juga. Uh, saya faham tu. I understand that. Saya sebab saya guna Streamlabs kan. Streamlabs OBS. So kadang-kadang saya tengok ada Streamlabs OBS punya paket yang package yang problem sebenarnya Yelah Masih tak mengaku tu Tapi thank you Terima kasih di atas saranan anda um, Daripada Mo Terima kasih uh, Sepang Terima kasih juga Aku salam Dari, Daripada Perak Orang Perak Terima kasih orang Perak Terima kasih Saya Malam ni saya try Cuba tak Tak ni lah, Tak Membatang pauh Kita ambil balik InsyaAllah Lemon putih <laughs> teri Nyesal tak orang membatang pauh Uh, lagi set PN cakap lagi mereka dah habis idea. PMX makin terselas seorang pemimpin, betul. Terima kasih tuan-tuan eh yang uh, dari Hulu Kelang, terima kasih Manjong Perak, Ketimbang Hadi. Ah, bagus. Salah patahan ketimbang Hadi tu. <laughs> ketimbang tu maksudnya compare tu kan, in comparison with. Itu bahasa bahasa Indonesia eh. Tetapi ini orang tak tak tahu tau. Uh, pembangkang mempersoalkan perkataan ketimbang uh, sebab dalam Dewan Bahasa dan Pustaka, kamus tu memang tak jujur perkataan ketimbang ni kita ada dibandingkan atau compare with ataupun jika di yalah di eh, disilangkan dengan whatever lah kita ada perkataan tu tetapi um, tuan-tuan tahu tak perkataan mampan Ha, uh, perkataan mampan yang kita selalu guna sekarang ni ni saya cerita sejarah dia perkataan mampan sebelum digunakan oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim pada bajet saya tak ingat tahun bila tapi masa dia jadi Menteri Keuangan eh, Perkataan itu tidak pernah wujud di dalam kamus kita. Perkataan mampan tidak pernah wujud di dalam kamus bahasa Melayu. Perkataan mampan pun tidak wujud sebenarnya pada waktu itulah. Sebenarnya bahasa Indonesia adalah mampan, bukan mampan. Mampan ni perkataan yang tidak wujud, tidak pernah wujud. Tetapi Dato' Sri Anwar Ibrahim pada masa itu menggunakan perkataan mampan dan akhirnya Dewan Bahasa dan Pustaka mengambil perkataan itu dan diletakkan sebagai salah satu perkataan yang ada di dalam kamus kita pada waktu ini. Ha, jangan tak tahu? Ha? Ha. Jadi nak bagi tahu bahawa sebenarnya dia, dia macam ni tuan. -tuan eh? not, bahasa ni not, not set in stone. Saya bagi contoh lah kan? bahasa perkataan kita banyak perkataan kita pinjam daripada orang lain sebenarnya tak set, set, tak set in stone. Kita gunakan bahasa sehari harian kamus memang akan update. Contohnya, contoh. Dulu perkataan komputer. Ada korang pakai komputer tuan-tuan sebelum komputer ni wujud? Tak ada. Hard disk. Cakra keras kan? Cakra keras. Ha, Cakra keras. Uh, you know, perkataan seperti uh, apa eh? Um, Mikrofon umpamanya. Ataupun perkataan-perkataan yang yang seleng-selengah-selengah, yang selengah-selengah. Lepak for example kan? Tidak wujud sebelum itu sehinggalah digunakan oleh uh, satu masyarakat, satu budaya. Maka dia dimasukkan ke dalam Uh, pekat, uh, uh, Dewan Bahasa dan Pustaka ataupun uh, kosa kata uh, negara tersebut so benda ni bukan pelik kan benda ni bukan pelik sebab itu siapa yang belajar, belajar linguistik macam Datuk Sri Anwar Ibrahim tu memang dia uh, belajar uh, linguistik uh, cakraliut uh, baru-baru ni apa eh perkataan viral viral dia ada bahasa dia sendiri kan tular tular tu satulah tapi ada satu viral viral apa eh? uh, so dia ada ada perkataan-perkataan tu kita yang kenah kena, uh, ter, kena, kena uh, tambah ke dalam uh, percakapan seharian kita. Ada perkataan yang sebenarnya tak ada dalam seharian kita. So akhirnya ditambah di dalam kamus kerana kita dah mula menggunakannya. Tonton tonton pergi semak eh. bahasa kita sekarang ini, sekarang ini bahasa kita sekarang ini dengan bahasa kita dahulu zaman dahulu uh, berbeza tak? Kan? Berbeza tak? Kan bahasa contoh bahasa Kelano ni. Kelano ni perkataan apa sebenarnya? Tak wujud perkataan Kelano ni. <laughs> kan? So dia diwujudkan dan bila dia menjadi satu percakapan, maka dia akan dimasukkan ke dalam tata apa orang kata uh, treasury treasury. Dia panggil tezorus ataupun perkataan-perkataan lazim bagi negara tersebut. Itu common sebenarnya, bukan benda yang pelik pun. Banyak perkara perkataan-perkataan kita tak wujud 10 tahun dahulu, kita dah guna sekarang. Kan kita dah guna sekarang. And is that is that weird? Adakah itu pelik? Tak. Tonton sendiri menggunakan perkataan. Contoh contoh eh tuan-tuan eh. Di, sebab saya dulu masa sekolah bapak saya suka uh, kalau selepas Datuk Seri Anwar Ibrahim bagi ceramah eh. Bagi ceramah, bagi, bagi pembentangan bajet. Utusan Malaysia pada masa itu, dia akan keluarkan keratan ahbar tu Dan kemudian, dia akan keluar perkataan-perkataan yang kita tak biasa guna. Contoh apa dia, tuan-tuan? Canggih. Tuan-tuan tahu tak perkataan canggih tu, antara orang yang awal memperkenalkan perkataan itu adalah Tuan Sri Anwar Ibrahim. Semasa itu, saya ingat lagi, masa sekolah kan, masa tu saya form 1993-94, saya form 5. Form 4, form 5. Masa itu kita menggunakan perkataan sophisticated. Macam Indonesia, Indonesia pun kan, sama. Dia meng-English, sorry, dia meng-Indonesiakan -me bahasa Inggeris. So, bahasa-bahasa Inggeris tu di-Indonesiakan. So perkataan seperti sophisticated. So Dr. Sharon Abraham kata, kenapa kita nak guna perkataan-perkataan uh, Inggeris yang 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 di Melayu kan atau di Indonesia kan sedang kita ada perkataan dan bahasa kita sendiri. Maka pada waktu itu uh, beliau mengungkapkan perkataan seperti canggih, anggun, canggun. Uh, perkataan seperti mampan, masa itu mapan, sebenarnya mapan eh, tapi digunakan perkataan mampan. Uh, kesilapan yang akhirnya saya tak tahulah silap atau tidak, tapi menjadi satu perkataan yang masuk di dalam kamus kita sendiri ni. Kalau tonton Google, tu takkan jumpa perkataan mempan tu. Dan juga sewaktu dengannya uh, ringgit Malaysia. Saya, saya tak ingat, tapi perkataan ringgit Malaysia ni, uh, kalau tak silap saya lah, correct me if I'm wrong. Uh, betul ke An Anwar Ibrahim? Ah betul. Perkataan ringgit Malaysia diperkenalkan Sorry um, Saya tak tahu siapa Tapi saya rasa pada zaman Datuk Seri Anwar Ibrahim um, uh, okay. Pada 31 Oktober 1992 Ini saya share tuan-tuan eh Pada, oleh Datuk Sri Anwar pada 31 Oktober 1992. Sebelum itu kita guna sign dollar tau. Sign dollar. Kita tak guna perkataan uh, Malaysia ringgit. Saya ingat lagi dulu masa tu kita guna perkataan kalau contohnya satu ringgit kita tak panggil kita panggil ringgit satu ringgit. Tapi kita punya dollar sign kita kita guna sign dollar. Kan? So ringgit Malaysia kini RM sahaja Menteri Keuangan diperkenalkan memperkenalkan ringgit Malaysia bagi mata wang menggantikan simbol ringgit yang digunakan selama ini pada 31 Oktober 1992 dikeluarkan oleh berita harian. Okay. So Datuk Seri Anwar Ibrahim juga memperkenalkan ringgit Malaysia RM pada waktu itu. Sehingga lagi RM, RM. Saya, in fact, saya boleh remember muka depan ringgit Malaysia kini dikenali sebagai Malaysia ringgit, uh, ringgit Malaysia dikenali dikenali sebagai RM. Saya boleh imagine lagi. <laughs> kan ha, ha, Saya boleh bayangkan perkataan-perkataan itu. So maksudnya apa tuan-tuan? Kenapa bahasa ni penting? Kenapa Dato' Seri Anwar Ibrahim ni menekankan penggunaan bahasa ni sebenarnya? Sebab salah satu ciri ketermadunan ha yang ni ramai orang tak tahu, ha, salah satu ciri ketermadunan ha, civilization adalah uh, kayanya kosakata kosa kata bahasa tersebut. Kayanya kosa kata bahasa tersebut. Perubahan ini saya message kawan saya dekat Indonesia tau. Wife dia, isteri dia tengah mengandung. Lepas tu dia kata uh, baru dalam 2 bulan lah. 2 bulan tak sampai 2 bulan lebih lah. Baru masuk 2 bulan je tu. Jadi try first try semester. Dan dia dah cuba anak ni selama 3 tahun. Ni tahun ketiga baru dapat, baru lah. Kemudian dia nak terbang ke Malaysia. Saya nak sambut dia lah. Dia kata, dia kata, Pak, dia kata, maaf, enggak bisa terbang ke Malaysia dahulu sebab isteri saya kandungannya masih rentan. Oh, saya kata, rentan. Huh, rentan. Sebab rentan ni, kita tak biasa guna kan? Tapi saya tahu sebab, Aku yang lemah tanpamu Aku yang rentan Karena Rentan tu, perkataan rentan tu rupanya macam fragile lah fragile. Rapuh ni tak sesuai, rentan. Uh, saya kata cantik juga bahasa tu kan. Ah, you see? Sebab kita rumpun yang sama. Rupanya banyak perkataan-perkataan. Eh, dan kita di Malaysia ni, kita ada orang Jawa, kita ada orang Banjar, kita ada orang Sarawak. Eh, ada perkataan-perkataan Sarawak juga digunakan dan sebagainya. So, for me, kita me, me, kita biar kita mengkayakan kosa kata kita sendiri. Eh, supaya kita boleh ke depan dengan uh, tamadun yang lebih yang lebih hebat sebenarnya. Dan kita ada negara lain yang berbahasa... Seperti kita... Seperti Brunei... Indonesia... Singapura... Apa orang kata... Even some part of Thailand... Some part of Philippines, Philippines kurang-kurang lah... Tapi Thailand lah kita kata... Yang boleh berbahasa-bahasa kita... Dan juga... Kenapa kita tak gunakan... Ambil perkataan-perkataan ini... Jadikan kosa kata kita... Lebih baik dan lebih... Apa orang kata... Lebih besar kita kata... Supaya kita nampak sebagai satu tamadun yang hebat. Sebab tuan-tuan, kalau kita tengok tamadun-tamadun yang hebat, mereka kosa, ini kita ambil yang contoh paling mudah lah. Negara Afrika, negara Afrika, kosa kata mereka is very simple. Bukan semualah, ada sempat tu yang duduk dekat dekat bush tu, dekat apa orang kata? Dekat kawasan-kawasan uh, dipanggil bushman Dia eh, yang duduk kawasan-kawasan uh, padang pasir. Very very limited dia punya vocabulary sebab perkara yang dia jumpa tu very limited. Tapi kalau kita tengok tamadun seperti Arab, seperti Parsi, seperti even Eropia, eh, Europe, seperti uh, Barat umpamanya, mereka punya kosakata kosakata yang luas. Kerana uh, tamadun mereka tamadun yang besar. This is where we should go sebenarnya. Dan orang tak faham benda ni dia mempermainkan, mempersoalkan Datuk Sunan Ibrahim kenapa nak guna perkataan ketimbang, kenapa nak guna perkataan arakian, kenapa kenapa bahasa itu. Nak menunjukkan tuan-tuan, Bahasa kita ni suatu benda yang sangat besar, sangat hebat sebenarnya. Sekejap. Jangan. saya ter termain lagu saya sendiri dalam ni. Baik. biar kat situ. Okey. Dato Sri Najib Razak membuat satu angkat sumpah saya, apa seorang membuat satu kenyataan. Saya angkat sumpah PM takkan buat onar pada negara SRC. Najib Razak berkata, dia telah bersumpah sebagai Perdana Menteri ketika itu dan tidak akan bertindak berlawanan dengan kepentingan SRC International dan juga negara. Mana-mana peguara yang tidak setuju dengan cara syarikat milik uh, MOF ini dijalankan bebas untuk meletak jawatan kata Najib. Bekas menteri kewangan itu memberi keterangan pada perbicaraan kes saman SRC sebanyak 1.18 bilion USD terhadapnya di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Najib yang juga bekas penasihat Emeritus SRC mengulang kenyataannya sebelum ini, dia tidak dapat menguruskan syarikat secara mikro dan bergantung kepada pengarah yang mempunyai kelayakan profesional sangat baik. Sebagai Perdana Menteri, saya tidak akan melakukan apa-apa yang melanggar kepentingan syarikat dan negara. Saya telah bersumpah di bawah Perlembagaan Persekutuan, katanya di hadapan Hakim Fairuz Zainal Abidin. SRC sedang menyaman Datuk Seri Najib Uh, untuk mengembalikan wang yang didakwa disleweng daripada syarikat tersebut. Jawapan Najib itu uh, merupakan maklum balas terhadap pemeriksaan uh, peguam Gordial Singh Nijar yang mewakili bekas pengarah SRC Subuh Muhammad Yassin. Najib melibatkan Subuh dalam beberapa bekas bekas pengarah SRC yang lain dalam saman tersebut untuk sebahagian atau sepenuhnya membayar balik kepada bekas Perdana Menteri itu jika syarikat tersebut memenangi tindakan sivil itu. Najib menegaskan dia tidak boleh dipertanggungjawabkan atas penyelewengan dana kerana dia tidak mengetahui mengenai kesalahan yang berlaku di SRC dan lembaga pengarah syarikat itu terikat dengan takbir urus korporat. Najib mendakwa subuh dan beberapa ahli lembaga pengarah yang lain melanggar tanggungjawab fiduciary mereka. Bagaimanapun, apabila Gordial meminta butiran spesifik tentang apa yang didakwa subuh lakukan sehingga melanggar tanggungjawab fiduciary, Najib berkata dia akan memberi jawapan kemudian. Okay. Ini merupakan mana uh, SRC terhadap Datuk Seri Datuk Seri Najib Tun Razak uh, dalam kes sivil menuntut kembali lebih kurang hampir lebih 5 bilion atau lebih kurang 5 bilion ringgit uh, daripada Datuk Seri Najib kerana telah melanggar uh, tanggungjawab fidusiari. Baik semalam uh, kita membahaskan soal uh, RUU uh, wilayah mufti wilayah. Uh, dan macam yang panjang perbahasan tu sejam sejam lebih uh, perbahasan tersebut dan seperti mana yang kita katakan kita tidak ada masalah dengan keseluruhan uh, RUU tersebut cuma kita ada masalah dengan definisi ya eh? iaitu section 4 tapi ada orang mendakwa mana ada tentang definisi taksiran tak ada pun ada sebenarnya kan? ada dia dalam RUU tersebut so mufti perlis meminta supaya terdapat dialog dengan uh, tetapi menteri agama tidak bersetuju dengan dialog tersebut dengan perdebatan ke dialog sebagainya dan hari ini seorang penulis bernama Zulkarnain Lokman mengatakan bahawa Arir Mufti Wilayah patut dibahas bukan didialogkan Portal Malaysia kini melaporkan Mufti Perlis mengajak Menteri Agama untuk berdialog mengenai Arir Mufti Wilayah Muhammad Seri berkata Menteri Agama sepatutnya membawa agenda keluasan dan kesederhanaan selaras dengan idea madani malangnya beliau seakan membawa negara ini ke arah kafir-mengkafir sesat-menyesat serta pernah dilakukan oleh Ibnu Tumat Siapa Ibn Tumat tuan-tuan? Panjang cerita dia tentang Google sendiri. Apa kata jika media rasmi kerajaan memberi ruang saya berdialog dengan Menteri Agama? Isu yang nampaknya membuat rasa tidak puas hati Mufti polis adalah mengenai definasi Asyairah dan juga Maturidiyah. Rujukan itu dibuat kepada Seksyen 3 ada tersebut mengenai pelantikan seorang mufti dan timbalan mufti hendaklah seorang warga negara Malaysia, ahli sunnah wal jamaah dan punya kepakaran hukum syarak. Subsection uh, sub 3.4 pula memberi definasi ahli sunnah wal jamaah sebagai orang yang berpegang kepada al-Quran dan Sunnah tetapi akidahnya asyairah Maturidiyah, mazhabnya Syafi'i dan juga uh, dia punya tasawufnya uh, Imam al junaid al-Baghdadi dan juga Imam al-Ghazali. Okey. Dialog mana bukan forum yang sepatutnya digunakan. Mungkin mufti Police punya idea sendiri berkaitan cadangan tersebut. Namun, sesuatu RUU bukan perlu didialogkan di televisyen, sebaliknya dibahaskan di parlimen. Oleh itu tidak simbol timbul soalan menteri berani atau tidak untuk berdialog di televisyen. Cadangan untuk berdialog pun menunjukkan Mufti Perlis tidak faham proses pembuatan sesuatu RU. Mufti Perlis tidak perlu menonjolkan dirinya sebagai hero. Jika ada rasa tidak puas hati adalah harmoni. Harmoni jika Dato' Asri datang ke pejabat menteri di Putrajaya. Saranan dialog diminta semalam hanyalah seperti kartun Upin dan Ipin yang mencabar kawannya yang lain untuk bermain bola. Jika mereka menang, mereka akan dijaja di dalam kampung bahawa mereka lah hero sebenar. Okey, untuk berlumat tuan-tuan dan eh? Lokmani adalah timbalan. Eh, timbalan? Timbalan ke uh, Menteri Agama kot. Timbalan kot. Ha. Dia kata dialog ni tak patut. Tak patut. Sebab apa? Kalau nak datang uh, Pejabat Menteri. Kenapa nak kena berdialog? Itu macam opin dan ipin tuan. Dalam pada dia kata ada opin dan ipin ni. Jangan tuan-tuan tak tahu. Dia orang panggil. Mufti panggil. Jakim. Mufti panggil untuk berdialog dalam satu. Ada satu wacana ada satu penerangan tentang dialog dan sebagainya dan kenapa jadi macam tu bagi saya bila kita bercakap soal demokrasi kenapa kita nak mengatakan dialog itu sebagai upin dan ipin kenapa kita takut nak berdialog atau berbahas atau kita nak berwacana dan sebagainya whatever you want to call it kenapa kita nak takut melakukan perkara tersebut pukul 10 ni uh, ni pukul 10 ni uh, tengah live kot uh, mufti wilayah mufti wilayah sekarang ni <coughs> saya rasa tengah live lah saya rasa tengah live sekarang ni. Terima kasih Daniel. Ben Daniel. Mungkin tengah live sekarang ni. Uh... mungkin tengah live. Hmm, saya tengah check sekarang ni. Tak apalah. Nanti tuan-tuan boleh check sendiri. Mungkin tengah live tak apalah. Penerangan dia sebagainya Tetapi again Kenapa kita buat penerangan berat sebelah tuan-tuan Kenapa kita buat penerangan hanya satu pihak Itu yang kadang-kadang kita pelik tu Kadang-kadang kita pelik Kenapa penerangan tu satu pihak Tapi Panjang video tu satu jam lebih Tuan-tuan boleh tengok di YouTube saya Facebook saya, YouTube saya Dan tuan-tuan saya memerlukan 10,000 follower di YouTube Di Facebook Tolong pergi ke Facebook Iswari Limoni Utama Tolong like dan juga tolong follow Facebook tersebut. Baik. Habis kat situ. Saya tak nak ulas banyak hari ini sebab dah banyak masa saya buat. Uh, banyak video dah saya buat dan juga forum pun telah kita buat. Okey. Balik. Inflasi tidak seburuk yang disangkakan. Inflasi terkawal pertanda kesihatan ekonomi baik. Konotasi inflasi sering dianggap sebagai sesuatu yang negatif. Namun, hakikatnya tidak seburuk yang disangkakan. Dalam konteks ekonomi, inflasi yang terkawal sebenarnya adalah petanda kesihatan ekonomi yang baik. Menurut Timbalan Ketua Ekonomi BIMB Securities, Zafri Zulkifli, setiap negara memerlukan inflasi untuk mengetahui pertumbuhan dari segi ekonomi. Secara asasnya, inflasi bermaksud peningkatan harga barang dan perkhidmatan dari masa ke semasa. Biasanya diukur tahun ke tahun. Walaupun inflasi boleh diukur secara bulanan atau suku tahunan, ukuran tahunan adalah paling biasa digunakan. Dalam mengukur inflasi adalah penting untuk mempertimbangkan juga kadar peningkatan pendapatan rakyat. Yang paling utama, pendapatan perlu berkembang lebih tinggi daripada inflasi. Sekiranya gaji tidak meningkat atau lebih rendah daripada kadar inflasi, ini akan menjejaskan kuasa beli rakyat. Namun, jika pendapatan tumbuh lebih cepat daripada inflasi, kuasa beli rakyat akan meningkat memberi stabilan kepada ekonomi. So, kalau kita tengok pada Ogos 2024, kadar inflasi telah turun daripada 2 pada Julai kepada Isu utama yang dihadapi sekarang inilah kadar pertumbuhan gaji rakyat lebih perlahan berbanding kadar inflasi. Walaupun begitu, jika dibandingkan dengan negara lain, kadar inflasi di Malaysia berada, berada pada paras yang rendah iaitu sekitar 2 hingga 3 peratus. Tanpa inflasi, kenaikan gaji tidak mungkin berlaku kerana peningkatan kos buruh akan menyebabkan syarikat menaikkan harga barangan. Oleh itu, inflasi pada kadar 2 hingga 3 peratus adalah sihat selagi ia tidak menjejaskan, menjejaskan pertumbuhan gaji sebenar atau real wage growth. Uh, kenapa saya cerita pasal inflasi ni tuan-tuan eh uh, inflasi dalam kadar daripada tarikh 3 bulan lepas, 4 bulan lepas telah berada dalam sekitar 2%. So sekarang ini uh, dia telah turun kepada 1.9% pada bulan Ogos Ogos eh uh, September Ogos uh, Julai Ogos September Oktober. So pada Ogos 1.9% dan terkini pun pada lingkungan 1.9%. Inflasi ni perlu ke tidak tuan-tuan? Apa itu? Okey, sebelum tu apa itu inflasi? Ya, secara asasnya inflasi ni adalah rate of change atau perubahan harga daripada satu satu period ke satu period. Ya, dari satu tempoh ke satu tempoh. So kita ada dipanggil CPI, Consumer Price Index. Kita ada bakul dan dalam bakul itu kita ada makanan, kita ada servis dan sebagainya yang biasa digunakan oleh rakyat seharian atau at least bulanan. So daripada situ kita ada indeks 100 pada tahun 2000 uh, 10 kita buat indeks 100 so daripada situ kita ukur eh? kita ukur bulan ke bulan tahun ke tahun berapa kenaikan barang-barang yang selalu kita gunakan itu so daripada perubahan itu kita katakan bahawa ini adalah peratusan dia ada negara seperti uh, saya kalau tersilap saya macam Singapore, Thailand sebagainya saya tak saya tak sure Singapore macam mana tapi Thailand mencapai 3% ke atas kita negara kita pernah juga mencapai 3% lebih sehingga 4%. So bermakna apa peratusan tu? Perubahan kadar harga barang itu terlalu cepat. 4% 5%. Negara seperti uh, Greece umpamanya. I think Turki pun menghadapi masalah inflasi yang sangat besar. Sehingga ada negara-negara mencapai sehingga 20 30 50% perubahan barang. Eh, perubahan sorry inflasi. Jadi macam tu tak payahlah. Inflasi is. Kita tak payah naikkan harga barang lah. Kalau harga barang tak naik juga, satu benda yang tak elok. Bila tak ada berlaku inflasi, bermakna ekonomi tak berkembang. Itu pun satu negatif connotation juga. Kalau ekonomi tak berkembang, inflasi akan jadi negatif. Sekali-sekala tak apa. Tetapi kalau terlalu, dia selalu sangat negatif, pun tak elok. Sekarang ini China menghadapi inflasi negatif, tuan-tuan. Dia tak apalah, negara dia dikontrol. Tapi inflasi negatif ni bila terlalu, terla, keterlaluan sangat, maka menunjukkan ekonomi itu tidak berkembang. Salah satu kesannya kepada gaji kita, kenaikan gaji. Now dia bukan masalah inflasi betul lah apa yang dikatakan oleh pakar Pakar tadi tu kan. Tetapi bagaimana perubahan gaji itu, inflasi itu berbeza dengan, uh, sorry, kadar kenaikan inflasi itu dengan kadar uh, gaji kita kenaikan itu bagaimana yang itu sebenarnya kita kena lihat gaji itu hendaklah kadar kenaikan dia tahunan itu mestilah lebih tinggi contohnya katakanlah tuan-tuan ha, ada kerja di syarikat kenaikan gaji tuan-tuan tahunan katakanlah 5% contoh ha, 5% so itu lebih baik daripada inflasi kita yang mungkin dalam sekitar 2-3% so itu adalah sepatutnya better ha, dalam keadaan itu tapi kalau gaji kita tak naik-naik tetapi inflasi kita tetap tak tahu naik ayang itu masalah tu yang itu yang menjadi masalah. Dan disebabkan itu juga, kan Dato' Sri Anwar Ibrahim menyebutkan bahawa uh, minyak, subsidi minyak akan diselaraskan kepada 85% yang layak menerima. Kerana sekarang ini kita telah membayar dan juga menaja T15, top 15% of rakyat kita ini dan mereka menggunakan 8 bilion subsidi yang sebenarnya mereka tak perlukan pun. Dia naik kereta uh, Ferrari, dia naik kereta Lamborghini, dia naik kereta mewah-mewah. Tapi dia isi minyak RON95 yang ada kita punya subsidi. Dan kita kena ingat tuan-tuan, kereta dia kereta yang besar, tangki besar. Kita nak isi 100 pun sesak, semput. Dia isi kereta 2-300 tak ada masalah. Tapi dia ambil RON95 kita. So, subsidi kita tu, dia pergi banyak kepada dia berbanding dengan orang yang memerlukan. Dan Perdana Menteri menyebut tentang T15. Soalan kita, siapa itu T15? Ah, itu yang menjadi persoalan. Ramai yang mula share T15 ni yang bergaji RM13,000. T15 ni yang bergaji RM15,000. T13 ni yang bergaji RM9,000. Saya tanya, ada orang forward dari saya. Saya tanya, kat mana kau orang dapat data ni? Oh, ni jabatan perangkaan. Tuan-tuan, itu data masa sebelum kerajaan Madani ni memerintah. Zaman dahulu, T40, T20, TM40, B40 dinilai berdasarkan kepada pendapatan. Dia bukan multi-dimensional punya kaedah tau. Dia tengok gaji kita, ok gaji si rumah, suami, kalau dia bujang-bujang lah. Kalau suami campur isteri, berapa gaji? Oh, suami gaji RM5,000, isteri gaji RM8,000. Campur RM13,000. Ok, RM13,000. Maka dia M40 atau T20. Itu dulu. Sekarang ini kita tak guna kaedah tu lagi. Tolong faham. Jadi kalau sesiapa di kalangan kawan-kawan tuan-tuan menyebarkan T15 adalah gaji ini, adalah gaji ini, adalah gaji ini, cakap dengan dia kalau bodoh, bodoh seorang-seorang. Kerajaan tak announce lagi T15, T85 tu apa. Mekanisma itu tak ada lagi. Bagaimana-bagaimana tu belum lagi tuan-tuan. Dan penyelarasan subsidi ni, tahun depan Jun 2020. Rafizi menyebut, Kerajaan sedia berdepan kritikan subsidi petrol ditarik. Kerajaan bersedia berdepan kritikan berhubung komitmennya untuk menarik balik subsidi petrol ber, uh, bermula pertengahan 2025. Dalam temubuan dengan Bloomberg TV, dia mengakui dasar sensitif itu berkemungkinan akan menimbulkan tidak puas hati rakyat apabila dia berkuat kuasa. Ia adalah keputusan sekali dalam satu generasi yang memberi kesan kepada kehidupan orang. Harapan saya dan tanggungjawab kita dalam kerajaan adalah untuk memastikan kita menguruskan perkara ini dengan betul supaya perubahan dasar ini mampan. Ha, kan saya sebut perkataan mampan tadi kan? Ah, ha, kan? Mampan. Kata Rafizi, mampan ni tak ada macam saya kata tadi. Rafizi sambil mengakui bahawa inflasi adalah kebimbangan terbesar kerajaan walaupun hanya kumpulan pendapatan 15% teratas akan tak kepada harga RON yang lebih tinggi. So 15% tu siapa? Ha, biar kita biar Rafizi jawab. Pada pelaksanaan So, perbincangan mengenai pelaksanaan itu sedang berlaku And I think it's best untuk kita um, Apa nama ni uh, Tunggu uh, the final Design of okay? it Tetapi, ya, bila Perdana Menteri Sebut T15 Itu merujuk kepada Kaedah-kaedah Yang akan diumumkan Nanti uh, Jadi, if you ask me sekarang T15 itu berapa you know, uh, Saya ingat uh, we have to kerajaan kita perlu dari proses um, uh, we, and we know we want to make it a lot better than before jadi I don't think personally is going to be a simple household income seperti sekarang demikian kepada It's not going to be as simple as household income tu di belakang. Kalau tuan-tuan tengok kat belakang ni, ini adalah bulanan isi rumah 2022. Ha? Dia ada poster kat belakang ni. T20 mereka yang berpendapatan RM19,652 ke atas. Uh, T20 I think di 2021 kot adalah RM15,867 ini 21 sedangkan B40 adalah RM3,401 ke bawah uh, M40 adalah dalam perkongan RM7,997 ini 2022 ok 2022 bukan Tunggu dulu. Kadang-kadang itulah macam saya sadik lah. Inzal awal sangat. <laughs> awal sangat Inzal tu. Orang ha? belum ambil lagi cerita. Sebab benda ni tuan-tuan, kita kena teliti dengan lebih baik. Dengan lebih mendalam. Macam Ravizi sebut tadi, kita kena lihat bukan sekadar pendapatannya. Kita kena lihat juga dalam take home dia. Take home maksudnya, pendapatan dia, kita tengok pendapatan dia itu. Berapa belanja dia bawa balik setelah ditolak beberapa perkara? Dia tak cukup kita kadar sekadar kita tengok pendapatan. Yalah, contoh gaji dia RM10,000. Memang gaji dia RM10,000, anak 8 Seorang ni gaji dia RM8,000, anak seorang. Gaji ni RM10,000, anak 8 duduk Kuala Lumpur. Yang seorang ni gaji RM8,000, anak seorang duduk dekat uh, apa orang kata, kucing, tonton. Atau duduk dekat uh, kedah. Hmm. duduk dekat uh, kulim kedah. di lain. So, dia fak multifaktorial, dia tengok lokasi, dia tengok jumlah anak, tanggungan, dia tengok jumlah pendapatan. Dia ada banyak benda yang, yang kerajaan yang ke consider. Dan multifaktorial ini, dia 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 berselirat. Itu tugas data lah. Oh, macam mana dia nak kira? Itu tugas jabatan statistik lah. Kau tak payah pening lah. Kau bukan kerja situ. Biar dia, mereka datang dengan dengan data mereka nanti. Kalau tuan-tuan tak puas hati, kita, kita scrutinize daripada perkara tersebut. Boleh eh? Okey, balik kepada ini tuan-tuan Takiuddin persoal masa 90 minit untuk Hamzah jawab belanjawan ketua pembangkang Takiuddin hari ini mempersoalkan tidakkan dipertua rewan rakyat memberi hanya 90 minit untuk pembangkang ketua pembangkang membahaskan belanjawan dia kata merujuk kepada amalan terdahulu pihak menjadi kerajaan memperuntukkan 120 minit iaitu 2 jam lah untuk pembangkang berbahas katanya sebelum ini ketika PN menguasai Putera Jaya kerajaan memberi tempoh masa yang sama sahaja kepada Menteri Keuangan mementangkan belanjawan saya dah bertanya kepada bekas speaker mengenai perkara ini secara dasarnya jika Menteri Keuangan mengambil masa 2 jam Ketua Pembangkang juga diberi tempoh masa yang sama ketimbang yang dulu saja dia cakap ketimbang diberikan 2 jam sekarang ini 90 minit saya berharap Ketua Pembangkang akan diberi masa yang sama yang diambil oleh Menteri Keuangan semasa membentang belanjawan nanti uh, timbalan ini betul bagaimanapun memutuskan supaya tempoh masa yang diberikan itu kekal dan permohonan Takiuddin ditolak saya lihat ini adalah isu semasa Pertimbangan masa untuk berucap permohonan lebih waktu. Tetapi kalau lihat rekod yang ada pada Dewan, Ketua Pembangkang diberi masa 90 minit untuk membahas. Jadi tidak dapatlah saya putuskan 2 jam lebih itu. Tapi kalau lihat rekod yang ada pada Dewan, pada tahun lalu juga Ketua Pembangkang diberi 90 minit. Pada pembentangan belanjawan tahun lalu sebelum ini, Ketua Pembangkang diberi 10 minit tegasnya. Tak ada siapa pun yang mempersoalkan. Uh, membawa kepada cerita Tuan Ibrahim Tuan Mat. Hari ini mempersoalkan. BMX dapat tak ambil gaji tuan-tuan. Kita dengar. Data yang ada waktu kita naikkan daripada si ke si sebenarnya masih belum selesai. Dan saya rasa dia tak tentu tanggung tak boleh bersinu di sebalik dia tak ambil gaji. Ya, eh, Kena dilindungi dengan hasrat tersebut. Sebab kalau tengok dari segi data yang ada, Allah Rasul, eh, Rasul pun ada, ada peruntukan yang Allah bagi. Ini apa lebih daripada Rasul ni. Ya. Eh. Uh, mungkin dia malaikat kot Dia tak akan pergi Ataupun dia mungkin transfer saja uh, Dia tak ambil tapi dia online eh? yeah. Jadi saya minta komen Sebab kadang-kadang kenyataan beliau ni Berselindung di sebalik kononnya kerajaan yang ada Berselindung kami pun tak ambil gaji Menteri pun tak ambil gaji Minta komen sikit Wow Lebih hebat Saya tak tahulah Urusan uh, sama ada tak ambil gaji ni diumumkan semuanya Alhamdulillah baiklah tapi kalau dah tak ambil gaji jangan juga ambil allowance dia beza gaji itu memang betul tapi allowancenya bagaimana datangnya daripada mana ada juga allowance allowance yang datang daripada JLIC, JLIC itu juga harus kita persoalkan kalau kalau nak umur, umur zero uh, income tapi kalau zero income dia nak makan dengan apa kalau dia boleh berdoa pun beras dia hantar oleh kota raja depan dia buat tempatan pula tu tak apalah tapi saya ingat eloklah jangan sampai dia berdoa ya Allah tuanku tunggu datang apple depan dia ah itu berapa ramai orang ataupun tak bawa kadu tu saja tu ni ini susahlah kita itulah yang dipersoalkan oleh Kubang uh, Krian ya ada waktu kita menaikkan daripada 1002 ke 1005 sebenarnya masih belum selesai dan saya rasa dia tak perempuan tambun tak boleh berselindung di sebalik dia tak ambil gaji ya, kononnya dilindungi dengan hasrat tersebut sebab kalau tengok dari segi data yang ada Allah Rasul uh, Rasul pun ada, ada peruntukan yang Allah bagi ni nampak lebih pada Rasul ni ya yeah. uh, mungkin dia malaikat kot dia tak makan gaji ataupun dia mungkin transfer saja yeah. dia tak ambil tapi dia online yeah. jadi saya minta komen sebab kadang-kadang kenyataan beliau ni berselindung di sebalik kononnya kerajaan yang ada berselindung kami pun tak ambil gaji perumteri pun tak ambil gaji minta komen sikit wow lebih hebat saya tak tahulah. Urusan uh, sama ada tak ambil jangan gaji tak ini tak diumumkan semuanya. Alhamdulillah, baiklah. Tapi kalau dah tak ambil gaji, jangan juga ambil allowance. Dia beza. Gaji itu memang betul. Tapi allowance-nya bagaimana? Datangnya daripada mana? Ada juga allowance-allowance allowance yang datang daripada... JLIC, JLIC itu juga harus kita persoalkan. Kalau kalau nak umum umumkan zero uh, income. Tapi kalau zero income dia nak makan dengan apa? Kalau dia boleh berdoa pum beras dihantar oleh kota raja depan dia. Beras tempatan pula tu. Tak apalah tapi saya ingat eloklah jangan sampai dia berdoa ya Allah ku tunggu datang apple depan dia ah macam tu berapa ramai orang ataupun avocado tu jatuh. Nah, pun ini susahlah kita jadi kalau itulah yang dipersoalkan oleh kubang uh, krian saya tak tahu saya minta yang buat Muhammad sendiri jawablah What? apa apa yang dia bahaskan tadi tuan-tuan <laughs> yang pertama tuan ibrahim tuan man mempersoalkan dia, dia yang menyoal pun sama bingung yang menjawab pun sama bingung <laughs> yang pertama tuan-tuan saya nak cerita oh dia kata dia berdoa pum turun beras tempatan kenapa dia tak kata berdoa turun paket minyak <laughs> daripada menantu dia kena dia berdoa oh, turun paket minyak dia kata anu ibrahim nak makan apa kenapa tak kenapa ambil allowance sekali gaji tak ambil allowance ambil Tuan-tuan, saya nak tanya, dia ada bukti ke? Perdana Menteri ambil lawan ke apa? Pengurusi JLIC dia macam zaman dia, dia nak fikir macam zaman dia. Tuan-tuan, satu benda saya nak cerita. Perdana Menteri tak ambil gaji, tak ambil gaji sebagai Perdana Menteri. Gaji Perdana Menteri ni saya rasa dalam 100,000 macam tu lah. Menteri Keuangan pun lebih kurang dengan allowance dan sebagainya. Yang tu dia tak ambil. Tetapi dia ambil gaji sebagai siapa tuan-tuan? Ahli Parlimen. Ahli Parlimen Tambun dia ambil gaji. Wife dia pun ahli parlimen juga, Banatul Razak. So, dua gaji dia. So, dua gaji pendapatan isi rumah mereka lebih kurang dalam RM40,000 lah. Sebagai ahli parlimen, lebih kurang RM20,000 20 gaji mereka. Now, persoalannya kenapa nak persoalkan gaji Perdana Menteri? Kita berbahas, ni dua tokoh besar daripada Bersatu dan juga PAS. Ini masa untuk nak bangkit, eh? nak membicarakan bajet. Tiba-tiba nak soal pasal gaji orang ni kenapa? Mereka risau Perdana Menteri tak ambil gaji tetapi mereka tak pernah risau pasal berbelanja lebih. Sewaktu mereka jadi kerajaan, bagi orang tak buat kerja, gaji. Kan, menteri mana tah, timur tengah ke manakah, dapat gaji jutaan ringgit setahun, tetapi hasil pun tak Yang tu mereka tak persoalkan. Membazir, tak ada masalah bagi mereka. Tetapi berjimat, yang tu masalah. Yang tu kita pernah soalkan, persoalkan. Tuan Ibrahim Tuan Man kata apa? Oh Nabi pun Apa orang kata dapat ketetapan daripada Allah Dia kata Siapa kata Ya kita tahu eh, Nabi dapat ketetapan ranimah Dalam Quran kalau ada ranimah Nabi dapat berapa? Tetapi itu bukan gaji Takkan orang sehebat Tuan Ibrahim Tuan Man tak tahu Mana ada Allah kata Ya Rasulullah Maka ketetapan bagi kamu setiap bulan Kamu akan mendapat dinar sekian-sekian Dirham sekian-sekian Daripada kantong negara Tak ada Jangan Jangan jual nama Nabi lah Jangan jual Jangan jual nama Nabi dalam perkara yang tak perlu nak jual Sepatutnya kalau mereka nak bahas, bahas dalam isu yang dibentangkan oleh kerajaan. Tuan-tuan, bajet kali ini bukan bajet populis tarik subsidi bukan tarik subsidi sasar subsidi bukan bajet populis kalau bajet populis Perdana Menteri boleh kata dengan ini kita akan uh, men uh, meningkatkan lagi subsidi tapi akhirnya yang merana siapa kita negara kita tak boleh bersaing pendapatan kita tak boleh berkembang nah ini level pembangkang tuan-tuan ini level pembangkangnya. dalam situ galah -gala. jatuh avokado, jatuh beras Kenapa tak sebut? Jatuh paket minyak subsidi yang disakau oleh anak dan menantu aku. <laughs> kan senang? Kan? Eh, nah, ini ini ke level pemimpin ulama PAS tuan-tuan. Ui, kalau ini level ulama PAS, risau aku. <laughs> kan? Dan dan dia kata, mungkin dia malaikat tu tak makan gaji. Ahli Parlimen Pemagang membakitkan soalan bagaimana anda Ibrahim memboleh pendapatan jika dia tidak mengambil sebarang gaji dari jawatan ini sandangnya pertama sekali. Terima kasih kepada pembangkang kerana risau dengan perdana menteri kita. Kami pun risau juga sebenarnya. Kami daripada dulu minta ya tu seranah beri tolonglah ambil gaji, tolonglah ambil gaji, tolonglah ambil gaji. Tapi macam saya kata, perdana menteri kita ni dia jenis orang yang kalau makan dia makan cukup kadarnya. Apa yang dia ada cukup. Dia tak perlu nak beristeri du. Dia tak perlu barang-barang mewah, dia tak perlu beg isteri dia, beg isteri dia. Bag yang diberikan oleh orang Sarawak yang buat Harga rm 200 300 ringgit. Dia tak perlu bag-bag yang harga puluhan ribu Macam pemimpin PAS punya isteri Atau punya whatever lah Puluhan ribu kereta mewah Dia tak perlu Even kereta dia Jaguar diberi oleh orang Satu bawah, -bawah ni berabus kat aset yang apa Dibagi oleh TMJ Eh bukan TMJ Sultan Johor Even tu pun Sultan Johor agong yang bagi Kita kata dia kenapa tuan-tuan inilah Anwar Ibrahim. Kau, kau tak kenal Anwar Ibrahim tu bagaimana? Saya cerita, saya cerita lagi sekali. Saya pergi rumah dia, rumah dia kat Segambut. Masa tu saya pergi orang tak orang yang tak ada, saya pergi dengan kawan saya. Kan, bumbung bocor. Lillahi ta'ala saya sebut. Bumbung, rumah dia bocor. Bumbung bocor. Masa tu dia ketua pembangkang, tuan-tuan. Ketua pembangkang ni level eh Ah, ha, dia lepas isteri dia jadi timbalan Perdana Menteri Isteri dia sebelum itu timbalan Perdana Menteri kan saya pergi ni kerajaan dah tumbang. Dia ketua pembangkang. Bumbung rumah bocor. Tak maaf lah Dato' Seri saya cerita benda ni. Saya pergi tu saya melihat bumbung rumah air mengalir pagi tu. Bocor tuan-tuan. Bukan kali pertama. A few times. Kalau dia sakau, bini dia sakau, isteri dia sakau, kawan sakau. Tu masa dia jadi timbalan Perdana Menteri tu dia sakau. Rumah dah mewah dah. Dah agam dah. Sekarang tuan-tuan. Allah pergi rumah yang dekat Kajang tu kawan saya cerita lah saya tak nak pergi lagi dia kata macam tengok rumah biasa je sebab dia tak perlu berhidup mewah orang dok cerita gaji kena ambil besar ratus ribu bagi dia dua puluh ribu okey lah cukup makan cukup minum tuan-tuan pergi tak tengok tak yang dia makan dengan Presiden Prabowo tu Presiden Indonesia tu saya tengok apa atas meja apa dia makan dia ambil dia ada makanan simple tu makanan atas pinggan dia tu simple simple makanan nasi sikit sayur sikit ada lauk sikit sikit je dan dia memang macam tu sebab itu badan dia macam tu body dia macam tu kan bukan macam geng-geng geng-geng overweight ni antumalah eh ha jangan kata body shaming pula ha saya bukan kata tuan ibrahim tuan man orang lain kan ha, dia makan simple itulah rasulullah punya sunnah makan mudah berpakaian mudah tak perlu bermewah be mewah be simple pakai baju dia hari untuk dia nak apa orang kata dia nak buat ucapan bajet tu pun baju simple tuan-tuan. Simple. Tu pun dia persoalkan. Lantak nah, dia lah. Okay. Wan Faizal rasa dizalimi. Larangan Johari. Ahli penemuan macam Wan Faizal menyelar keputusan parlimen dianggap zalim kerana melarang dia berada di beberapa kawasan di Dewan Rakyat. Katanya arahan yang dibuat dia betul adalah bertentangan dengan petua yang sudah menjadi amalan sebelum ini sepatutnya dipatuhi. Jelas ketua pemuda bersatu itu... Uh, Lim Kisang juga digantung selama 6 bulan namun masih diberi kemudahan berada di tempat duduknya di dewan rakyat cuma tidak boleh terlibat dalam perbahasan. Pada 2018 Lim Kisang turut digantung 6 bulan tetapi pendekat Almin mula benarkan dia duduk dalam dewan tapi tak dibenarkan bersuara. Ketika ini kenapa ketika ini sebuah kerajaan diiktiraf oleh eh, dipanggil Ketua Reformasi bukan saja menafikan hak saya membela diri malah sekarang dilarang sama sekali untuk memasuki uh, memahati sidang yang sedang berlangsung. Jawapan saya itu tak ada kena mengena dengan kerajaan mana ni itu bidang kuasa speaker kalau speaker kata kamu tak boleh berada di dalam dewan itu kamu tak boleh berada di dalam dewan itu itu bidang kuasa speaker yang kamu mempersoalkan tu kenapa apa kena mengena dengan kerajaan mana ni itu speaker yang punya keputusan persoalan utamanya kamu nak berada di situ tu kenapa dan persoalan keduanya kamu menye me apa? menuduh orang dengan surat layang itu kenapa yang itu tak pernah orang persoalkan tuan-tuan eh Uh, biar kita habis di situ Ada satu kenyataan daripada pemimpin PN eh? Anwar lempar, lempar sisa harap orang India makan budi Perdana Menteri Anwar Ibrahim didakwa mengabaikan nasib masyarakat India ketika membentangkan belanjawan 2025 Seorang pemimpin PN membangkitkan persoalan bagaimana Anwar memperuntukkan 600 juta untuk mengubah suai bangunan Sultan Abdul Samad dan karkosa Seri Negara tetapi hanya memperuntukkan 130 juta kepada masyarakat India. Oh, teruknya. Saya risau kerana peruntukan untuk masyarakat India yang termiskin dan terpinggir semakin mengecil dari tahun ke tahun. Kata Ketua Penerangan Parti India Malaysia, Sultan Mokiah menerusi hantaran TikTok. Okay, saya jawab, eh? 600 juta untuk Sultan Abdul Samad dan Karkosa Seri Negara ini, ini adalah kazanah negara. Okay. Tetapi, bukan 130 juta sahaja kepada masyarakat India. Dijawab oleh pimpinan daripada Parti Keadilan Rakyat, Parlimen, Ahli Parlimen Sungai Buloh, Ramanan menjawab, Belanjawan sisi orang India, Ramanan ingat, jangan putar belit. Belanjawan 2025 untuk semua lapisan masyarakat tanpa membezakan mana-mana komuniti. Jelas Ar-Ramanan. Bagi komuniti India, sudah banyak kali Perdana Menteri sudah cakap tak nak pecah-pecahkan peruntukan ikut komuniti setengah pihak saja. Dia cakap 130 juta saja bagi komuniti India. Adakah ini maksud peruntukan yang disediakan untuk kesihatan bukan komuniti India? India tak dapat. Apa maksud dia tu? 64 bilion untuk Kementerian Pendidikan. Adakah pendidikan itu khas untuk sekolah kebangsaan atau China saja? India tak dapat? Tidak. Itu semua untuk komuniti. Dan juga benda-benda kita nak sebut STR ke kita nak sebut semua dapat tuan-tuan cuma bagi kaum India ada khas sedikit ada khas sedikit tetapi lain daripada itu still semua sama dia macam mana nak kata kalau dia nak mempolitikkan benda ni macam-macam dia boleh politikkan tapi bagi saya yang paling utama adalah bagaimana kita nak tingkatkan bajet yang terbesar pada kali ini kan ada orang suruh saya bahaskan bajet saya tak sempat berkesempatan masa bahaskan bajet tapi insyaallah ada masa nanti saya akan uh, lihat sebab masih dalam perbahasan kan masih dalam perbahasan. Okay dan uh, bersatu bergolak di melaka undur Yazil Yazil akar umbi mahau Mas Emerenti ketuai bersatu melaka ketua bersatu melaka Dr Yazil Yakub digesa berundur susulan penggantungan bahagian Jasin dan Mas Erianti dicadangkan mengambil alih jawatan itu. Akar Umbi Bersatu Melaka enggan di berkata pengantungan itu menunjukkan kelemahan Yaakzil yang juga Ketua Perikatan Nasional Negeri mentakbir dan menguruskan bahagiannya sendiri. Kita perlu seorang Nahoda baru lebih kuat dan cemerlang dalam menguruskan parti. Kita ada Mas Arianti Samsudin, individu cukup berpengalaman dalam politik dan beliau pada saat ini mesti mengambil alih tampuk kepimpinan. Katanya, Mas Arianti adalah ahli parlimen Majid Tanah dan bakal mengutuk wanita bersatu setelah Rina menarik diri daripada mempertahankan jawatan itu pada pemilihan parti bulan depan. Terdahulu Yazil mendakwa kedudukan yang jawatan tertinggi parti itu menyebabkan menjadi sasaran awan sehingga bahagian diketuainya digantung minggu lalu. Jadi berkata sebagai calon pimpinan tertinggi bersatu yang diramalkan pasti menang pada pemilihan parti bulan depan ada usaha menggagalkan kejayaannya. Semalam FMT melaporkan bagian jasin digantung dipercayai pecah ada cawangan yang gagal mengadakan mesyuarat. Sesuatu Agung Hamzah memaklumkan perkara itu menerusi surat bertarikh 14 Oktober serta pengambilan bersatu Jasin diambil oleh MPT. Terima kasih. Sumber parti memberitahu FMT keputusan itu diambil setelah siasatan mendapati ada cawangan tidak mengadakan mesyuarat berbeza dengan laporan bahagian kepada ibu pejabat. Sementara itu, akan Umbi turut menggesa tangga batu digantung kerana mendakwa mesyuarat peringkat cawangan tidak cukup ahli dan berlaku penipuan dalam catatan minit mesyuarat. Kepimpinan perlu mengorak langkah mengambil tindakan drastik dengan menyelamatkan bersatu Melaka dan memperkukuhkan parti di peringkat negeri sebelum kita memasuki PRN. Implikasi kepada perkara ini apa dia tuan-tuan? Implikasi kalau tak cukup dan ada ahli yang yang membuat me, me, me laporan eh, kepada ROS, berkemungkinan besar uh, bersatu ini boleh dibubarkan. Ini berlaku kepada AMNO pada tahun 1988 eh apabila uh, perkara ini dibawa ke mahkamah dan didapati bahawa memang ada beberapa cawangan uh, daripada bahagian AMNO yang tidak kawasan yang tidak tidak mengadakan mesyuarat dengan betul dan akhirnya AMNO telah diharamkan sehingga wujudnya AMNO baru pada 1988. Implikasi dia besar. Tetapi yang lagi besar adalah bagaimana pertembungan di dalam bersatu itu sendiri. Saya kata pertembungan itu sehingga membawa kepada perpecahan yang amat besar. Dan perpecahan itu lebih jelas apabila geng yang saya kata ada dana itu, dananya telah dibekukan. Yang ini tak keluar lagi berita tetapi uh, berkemungkinan tidak lama lagi akan ada usaha untuk freeze account mereka ahli politik yang terlibat dengan enam house diserbu lagi SPRM serbu enam lagi safe house terkait ahli politik enam lagi safe house diserbu SPRM kerana disyaki mempunyai kaitan dengan ahli politik berkaitan dengan kes rasuah konsesi pelaburan lombong pasir aha premis berkenaan melibatkan sebuah unit kediaman dan lima pejabat di sekitar Kuala Lumpur pada 16 hari bulan lalu. Jumlah keseluruhan premis diserbu dan digeledah oleh SPRM adalah sembilan lokasi di ibu negara dan setakat ini belum lagi diketahui sama ada terdapat sebarang rampasan wang atau dokumen. Ini kerana tindakan masih diambil oleh SPRM. Sumber itu berkata penggedahan itu susulan tindakan penggedahan SPRM sebuah pengsapuri yang didakwa dijadikan safe house seorang ahli politik berpengaruh dan menemukan sejumlah wang asing bernilai 5 juta ringgit. Selain itu, rentetan penggiliran SPM di dua lagi penyimpanan, keisaukannya menemukan wang, uh, wang tunai bernilai kira-kira RM321,000. -kira Pada 14 Oktober, uh, Azam Baki memanggil 15 saksi berkait kes rasuah tersebut. Tuan -tuan, dah jumpa ke? Siapa kroni Azmin uh, tersebut, tuan-tuan? Tuan-tuan uh, dah jumpa ke? Uh, ke belum lagi? Haa... Uh, Kan saya kata hari tu kan, COOMBI. Siapakah COOMBI tersebut tuan-tuan? Uh, kan saya kata, COOMBI ditahan tujuh hari. Kan, uh, COO, bekas COOMBI ditahan tujuh hari. Bekas Ketua Pegawai Operasi Menteri Besar Selangor, MBI ditahan reman sekali lagi hari, hari ini bagi membantu kes kes Menteri Besar Selangor diperbadankan. Siapakah COO MBI ini tuan-tuan? Google lah tuan, tuan jumpa. Dan dia juga merupakan kroni Azmin. Sangat rapat dengan Azmin. Sangat, sangat, sangat rapat. Dan merupakan salah seorang, <tuh> malah saya nak cerita kan. Tetapi, pertemuan di antara dua camp di dalam bersatu ini, kita nak tanya soalan siapa sebenarnya yang pecah rahsia ni? Benda ini memang ada pada ISPRM sejak tahun 2015, 2018 pun dah ada. Pendedahan itu dah ada. Soalannya siapa yang pecah lubang? Kan? Siapa yang pecah lubang? Dokumen itu daripada mana? Saya kata bahawa dia ada camp Azmin dan dia ada camp selain daripada Azmin. Ada orang kata Hamzah, ada orang kata, hey, you know, sebab tu dengan nyatakan salah. Tetapi dia ada camp Azmin. So sekarang ni dia nak kenakan camp Azmin. So macam mana nak kena connect kem Azmin salah satunya ini. Kedua kita tengok bersatu tadi diharam diharamkan pula. Digantung di Yasin. Ini tim-tim Azmin yang juga pro Azmin yang dilihat akan berpotensi menggugat kedudukan top top 3 top 5 uh, top 5 top 6 di dalam bersatu. So dengan penggantungan ini Uang, dana tak boleh keluar. Dana tak boleh dimainkan. Duit tak boleh keluar. Ada kemungkinan kalau keluar kena freeze. Cuma isunya sekarang ni macam mana nak kaitkan tujuh, lima, enam, enam, tujuh, lapan safe house itu kepada Azmin. Itu soalan. Macam mana dia nak kaitkan kepada Azmin. Yang tu timbul persoalan. Eh, hey, terima kasih. Enam, enam ribu, tujuh ribu orang menonton kita. Macam mana dia nak kaitkan rumah itu kepada Azmin. Dia kelicikan dia orang ni tuan-tuan ya. -tuan, eh? uh, kelicikan geng-geng Azmin ni. Ini saya bukan tuduh Azmin eh. Saya kata kelicikan kroni-kroni ni adalah mereka tak ambil duit itu dan masuk dalam account. Mereka tak ada money trail. Even apartment yang dijadikan safe house itu pun diguna apa disewa menggunakan company-company itu. Kan saya kata saya pernah dedahkan dahulu seorang yang uh, mengatakan beliau telah di-scam oleh Azmin. Tetapi Azmin personally tak per, kecuali sekali dua pernah jumpa dia, yang lain dia hantar budak dia dan budak ini selalu hantar budak-budak muda AMK, even yang budak yang scam dia pun AMK juga. Yang ni pun CEO ni bekas AMK lah ni. Angkatan muda. Kami dulu panggil katel-katel, geng-geng katel inilah dia. Ni geng-geng katel yang kami lawan dulu tuan-tuan. Nak tuan-tuan nampak eh? Kami kena berdepan dengan orang yang ada dana juta-juta sedangkan kami dana pun tak ada. Laptop pun duit sendiri, tuan-tuan. <laughs> kan? Eh uh, apa orang kata nak buat sistem pun sendiri. Tuan-tuan, parti tak pernah bagi duit pada saya untuk saya set up studio saya. Never not a single sen pun parti pernah bagi pada saya. Tapi kami buat juga. Kerana apa? Kami tahu. Kami buat kerja kerana kami nak rakyat ini lebih baik. Biar kami korbankan duit kami sendiri. Dan derma daripada tuan-tuan dan perempuan juga lah. Terima kasih saya ucapkan. Sebenarnya, 100% sama ada duit saya sendiri ataupun derma daripada tuan-tuan dan perempuan. And that's okay. Uh, saya pun tak terhutang budi dengan sesiapa dan orang pun tak boleh claim apa-apa. Alah, so ni kau sembang lah aku bagi duit kat kau dahulu. Tak. Parti bagi duit yang kau. Bagi. Tak ada. Saya tak ada. Saya tak ada. Even menteri pun ada bagi sikit sikit tapi bukan barang-barang saya lah duit raya terima kasih bagi menteri eh tak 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 saya tak salahkan menteri serius saya tak salahkan menteri dana yang ada untuk NGO ada ya tapi NGO saya lah dia buat program itu NGO NGO, NGO saya dia orang buat program saya tak ambil pun duit daripada dana tersebut biar mereka buat program tak banyak pun ada lah sikit-sikit dia bagi oleh menteri kan untuk NGO kami menjalankan tugas kami menjalankan tanggungjawab kami kepada rakyat itu saya kata sunahnya daripada mana? Saya ambil daripada Perdana Menteri lah tuan-tuan. Dia tak ambil gaji. Dia hidup sederhana. Saya hidup sederhana. Ni baju pun ulang-ulang baju yang sama. Bawa kepam dah tuan-tuan. <laughs> Bila aku las basuh baju ni? Oh ya, yeah. ada, ada, ada. <laughs> dah, dah, dah. Ada basuh, ada basuh. Kan? Kesian. Tapi tak apa. Inilah pengorbanan kita insyaAllah. Kan? Ini perjuangan kita. Macam kita kata ada satu pergi dekat YouTube dekat YouTube kami ada juga satu video reformis bukan pengemis reformis bukan pengemis di situ kita menceritakan bagaimana perjuangan perjuangan reformis kita. Tuan-tuan kita ada masih lagi banyak tempat kosong untuk mengaji Quran. Eh? Siapa yang nak mengaji Quran apa orang kata kelas mengaji kita. Boleh hubungi Puan Hafizah Di nombor 012 tersebut Dan kita buat share online Secara fizikal Terutama di Kucing Sarawak Kucing Sarawak Siapa yang berminat Hantar anak-anak dan sebagainya Tolong hubungi Puan Hafizah Okey tuan-tuan eh? Daripada saya Selamat malam Selamat beristirahat Yang penting Lawan Tetap lawan Assalamualaikum